Saya Muhammad Arif Adli bin Bahanuddin dari TV PSS Putra Bestari SK Bandar Hilir dalam sembang EduTech at TV PSS sempena sambutan Hari Guru peringkat kebangsaan bagi tahun 2023. Bersama saya ialah insan yang hebat yang akan berkongsi ilmu, pengalaman serta inovasi sebagai seorang pendidik yang menggagumkan dan menjadi contoh bagi guru seluruh Malaysia. Insan yang dimaksudkan ialah Puan Suhana binti Zainuddin yang merupakan guru option science di SMK Gafar Baba, Melaka. Beliau seorang guru yang aktif dan proaktif. Untuk pengetahuan semua, Cikgu Suhana juga telah menerima anugerah Hari Guru tahun 2020 dalam kategori Guru Icon STEM peringkat kebangsaan. Tanya Cikgu. Terima kasih Arif. Assalamualaikum Cikgu. Assalamualaikum. Pertamanya, selamat datang ke Sembang EduTech at TV PSS. Cikgu, izinkan saya bertanya beberapa soalan. Bolehkah Cikgu ceritakan serba sedikit tentang latar belakang diri Cikgu? Terima kasih Arif. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Saya Cikgu Suhana Zainuddin daripada SMK Gafar Baba Melaka. Saya merupakan seorang anak jati Melaka yang telah berkhidmat di negeri sendiri sejak 16 tahun yang lepas. Dan seperti yang Arif telah beritahu sebentar tadi, saya antara kenangan manis dalam dunia pendidikan, saya telah dinobatkan sebagai guru Icon STEM tahun 2020. Dan sekarang saya merupakan cikgu juara digital dan juga guru influencer KPM. Apakah perkongsian yang ingin cikgu sampaikan pada hari ini? Okay, pada hari ini saya ingin kongsikan dengan rakan guru di luar sana mengenai inovasi PDP yang saya laksanakan dengan mengintegrasikan digital. Bila dan bagaimana boleh tercetusnya idea PBL at Sepadu Link ini? Okey, seperti yang semua sedia maklum, semasa pandemik berlaku, dunia berlaku perubahan yang sangat drastik. Termasuklah kelas pengajaran Cikgu Arif. Semuanya berada di rumah kan Arif? Jadi, bagi memastikan kelangsungan atau pembelajaran berterusan dalam kalangan murid saya, saya mula memikirkan langkah terbaik bagi memberi peluang kepada murid saya belajar, khususnya melaksanakan PBL semasa pandemik. Jadi saya lihat dengan mengintegrasikan digital, perkara ini jadi lebih mudah dan akhirnya murid saya berjaya menghasilkan PBL dan berjaya mencapai tahap penguasaan yang lebih baik dalam pentaksiran belajar mereka. Bolehkah cikgu terangkan bagaimana PBL at Sepadu Link ini digunakan dalam PBL? Okey, menarik soalan tu Arif. Okey, hasil daripada pandemik, saya telah melaksanakan PBL Norma Baharu. Kemudian bila sekolah kembali secara bersemuka, kami mula membincangkan dengan rakan guru yang lain bagaimana untuk menjalankan PBL bersepadu. Arif, tahu tak PBL bersepadu tu macam mana? Tak pasti. Okey, macam di sekolah menengah, kami telah melaksanakan PBL secara integrasi beberapa subjek. Jadi 5 subjek kita hasilkan satu projek. Jadi ada kekangan Arif nak buat sebab saya melibatkan satu tingkatan ketan 3, 160 orang, melibatkan lebih kurang 20 orang guru. Jadi bagi memudahkan saya melaksanakan PBL bersepadu, saya dan rakan-rakan yang lain mengambil pendekatan menerapkan penggunaan digital. Saya masih kekalkan PBL Norma Baharu dan di mana untuk memudahkan saya melaksanakan PBL bersepadu pula, saya menggunakan inovasi MyLink. Jadi segala arahan, cara, tata cara, tempat murid saya untuk menghantar projek dan juga rakan guru lain untuk mencerap atau menilai projek murid saya menggunakan MyLink. Adakah PBL at Sepadu Link ini sesuai diaplikasi untuk PBL di sekolah rendah juga? Oh, sudah pasti sesuai. Di mana kami menggunakan digital secara menyeluruh. Jadi saya lihat sekarang anak-anak kecil walaupun di tadika mereka sangat mahir dengan penggunaan digital. Jadi memang tak ada masalah. Malahan saya rasa dia lebih memudahkan guru-guru yang berada di sekolah rendah.
bagaimana penerimaan pelajar-pelajar cikgu apabila PBLX baru link ini digunakan dalam sesi pembelajaran di sekolah? Okey, penerimaan sangat positif. Di mana memang saya sebut tadi, generasi sekarang adalah generasi yang sangat celik IT. Jadi bila kita seolah macam berikan kerja sekolah atau kerja rumah atau tugasan tapi dengan penerapan digital, memang mereka sangat seronoklah. Dengan PBLX Sepadu, Sepadu link, murid saya perlu menghasilkan laporan dengan menggunakan gambar dimasukkan dalam wakalan, perlu menghasilkan video dengan menggunakan CapCut dan dimuat naik di YouTube. Jadi benda-benda ni memang telah biasa. Anak-anak sekarang memang sangat biasa dengan benda ni. Dan sambutan, Alhamdulillah, mereka semua dapat siapkan. Semua kumpulan dapat siapkan dengan baik. Apakah harapan cikgu terhadap aplikasi ini dalam dunia pendidikan? Okey, harapan saya apabila kami laksanakan di peringkat sekolah, ianya berjaya. Dan sudah tentu saya berharap rakan guru di luar sana, sekolah-sekolah di Melaka maupun sekolah di seluruh Malaysia boleh meniru ataupun mengikut kaedah yang kami lakukan. Dan kami bersedia untuk membuat perkongsian benda yang baik, kan? Jadi saya harap pelajar-pelajar di luar sana, guru-guru dapat banyak manfaatlah daripada inovasi yang dihasilkan ini. Boleh ikutlah Arif. Kalau saya dah cuba benda tu jadi, kenapa saya tak kongsikan dengan rakan yang lain? Alhamdulillah, terima kasih cikgu. Banyak ilmu yang dapat dikutip dari perkongsian cikgu Suhana. Diharapkan perkongsian tersebut dapat meningkatkan pengetahuan kita dalam pembelajaran secara digital. Seterusnya, dapat diaplikasikan agar ilmu tersebut berterusan dan memberi manfaat kepada orang lain juga. Terima kasih sekali lagi dan selamat Hari Guru untuk cikgu. Terima kasih Arif. Sekian dahulu Sembang EduTech at TVPSS dari saya, Muhammad Arif Adli dari TVPSS Putra Bestari SK Bandar Hilir, bersiaran dari Ruai Bahagian Sumber dan Teknologi Pendidikan BSTP, Kementerian Pendidikan